<applause> السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبه للمتقين ولا عدوان الا على الظالمين. اشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقده من لساني يفقه قولين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا في التأويل. اللهم يسر ولا تعسر، اللهم انفعنا بما علمتنا. wa'allimna ma yanfa'una wazidna ilma walhamdulillah 'ala kulli hal amma ba'du saudara-saudari hormati tuan-tuan puan-puan dirahmati oleh Allah Subhanahu syukur pada Allah Subhanahu wa ta'ala dapat kita bertemu pada tengah hari ini alhamdulillah <coughs> InsyaAllah kita membicarakan uh, pada tengah hari ini uh, berkenaan dengan doa ya di antaranya pada bulan yang mulia ini bulan Ramadhan yang mana Ramadan ini tidak lari daripada amalan-amalan ibadat yang kita lakukan dan salah satu kita setelah mana kita berpuasa pada siang harinya. Sebab tu kalau kita lihat tuan-tuan ni dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, puasa ni disyariatkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala pada bulan Ramadan pada waktunya yang ditetapkan, ya. Ditetapkan sebab tu Allah mengatakan kutiba alaikumus siyam, ditetapkan diwajibkan kamu untuk berpuasa. Ya, bagaimana kita lihat ketetapan itu diletakkan pada waktunya iaitu sebelum uh, matahari terbit sehinggalah terbenamnya matahari dan pada waktu siang harilah tidak disyariatkan kita berpuasa pada malam kalau puasa pada malam hari senang tu tuan, tuan ya lepas isyak tu kira iyalah tak ada apa-apa dah kita tidur bangun-bangun bangun esok bangun sahur bangun-bangun apa bangun, bangun, bangun kita berbuka terus jadi kalau puasa macam tu tak sampai matlamat ya tidak ada ibadat yang kita buat Betul ada orang kata ialah tuan-tuan ni ya, bulan Ramadan ni tidur pun dia jadi satu ibadat. Tidur tu kerana dia nak berehatkan badan. Tapi nak sebutnya kita lihat ada lagi yang lebih besar daripada perkara demikian. Perkara yang perlu kita buat ya pada malamnya, pada siangnya dan disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam pada malamnya. Maka sebab itu puasa tu disyariatkankan -kan kita oleh Allah Subhanahu wa taala pada waktu siang hari. Waktu kita bekerja, waktu kita cari makan, waktu itulah yang segala-galanya kita nak selesaikan urusan maka waktu itu diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala agar kita berpuasa dan melaksanakan perintah Allah. Sebab tu kalau kita lihat sebelum kita bicarakan ya Allah Subhanahu Wa Taala menyatakan ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus syiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ya ayyuhallazi wa hayya wa beriman Allah kata kutiba alaikumus syiyam difardukan ke atas kamu berpuasa kama kutiba alal ladzina min qablikum seperti mana orang-orang yang sebelum ini mereka berpuasa la'allakum tattaqun mudah-mudahan kamu bertakwa pada Allah maknanya matlamat kita berpuasa ni tuan-tuan nak meraihkan apa nak meraihkan iaitu hasil daripada puasa 30 hari ni natijahnya ialah la'allakum tattaqun mudah-mudahan kita bertakwa pada Allah sebab apa Allah kata mudah-mudahan Sebabnya ramai orang puasa tapi tak dapat mudah-mudahan tu. Sebab Allah tak kata uh, kamu berpuasa terus dapat takwa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Tak ada tu tuan. Sebab tu Allah menyata Nabi menyatakan kam min saim. Berapa ramai yang berpuasa kan bulan Ramadan ni? Ramai orang puasa. Sebab sebab apa? Sebab syaitan. Syaitan dirantai. Ya, uh, neraka ditutup. Sebab tu Rasulullah SAW, uh, Nabi kata apa? Iza ja Ramadan, apabila datangnya Ramadan, futihat abwabul jannah wa ghulqatil abwabun nar. Nabi kata dalam hadis yang sahih Rasulullah kata, "Iza dakhala Ramadan apabila datangnya bulan Ramadan, futihat abwabul jannah." Dibukakan pintu-pintu segala pintu rahmat iaitu pintu syurga Allah Subhanahu wa taala. Wa ghulqatil abwab jahannam. Dirantai, dikunci, diikat, digril pintunya. Tak dapat lagi dilaksak dibukakan pintu neraka. Sebelum ni terbuka pintunya, pintu syurga tertutup. Tapi Ramadan ini kita lihat Allah buka pintunya syurga, ditutupnya pintu neraka. Wasul sidati syaitan, syaitan dirantai pada bulannya. Maka kita lihat dalam bulan ini banyak rahmat Allah Subhanahu wa taala kemuliaan yang Allah berikan pada kita. Maka sebab itu tapi dalam keadaan waktu syaitan dirantai, waktu neraka ditutup. Tapi Nabi kata kam min saim, berapa ramai yang puasa? Ha, ramai yang puasa ni kam berapa berapa ramai berapa ramai puasa kam min saim laysalahu min ju'i wal atash berapa ramai yang puasa tidak lain daripada mereka yang berpuasa di luar sana laysalahu tidak ada pada mereka kecuali ju' wal atash lapar dan dahaga maka sebab itu Allah kata la'anlakum tattaqun mudah-mudahan kamu dapat dapat takwa itu sebab ramai di luar sana yang puasa tak dapat takwa yang dapatnya makan minum je laysalahu ju' wal atash kecuali dia dapat rasa lapar Oh, macam ni puasa rupanya. Kalau macam tu puasa anak-anak kecil kita lah tuan-tuan ni. -tuan, ya? Kalau puasa macam tu orang yang non muslim yang belajar nak puasa oh, dia tahu bagaimana ertinya penatnya puasa. Yang betul kita lihat bagaimana orang yang puasa hanya dapat lapar dan dahaga. Sebab tu kita tak nak kita nak kita nak bagaimana kita harapkan puasa kita ni kita mendapat takwa daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita dapat takwa yang dijanjikan oleh Allah. Maka sebab tu bulan Ramadan ini jalan yang paling mudah, singkat dan paling cepat untuk kita mendekatkan diri pada Allah nak mencari takwa pada Allah Subhanahu Wa Taala nak meraih kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala inilah pada dia bulannya bulan Ramadan kerana segala rahmat diberikan segala kejahatan tidak ada lagi tapi ada juga yang buat yang jahatnya kan, yang buat tak baiknya ada juga. Tapi itulah kita lihat. Maka sebab itu hadirin rahmati ali Allah Subhanahu wa taala bulan Ramadan ini kita burulah sebanyak-banyaknya iaitu mencarilah meraih sebanyak-banyaknya untuk kita capai matlamat yang dikatakan oleh Allah Subhanahu wa taala matlamat iaitu matlamat Ramadan tattaqun kita bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan kita digolongkan oleh Allah Takwa ni kalau nak sebut tu nanti panjang cerita dia nak sebutnya. Sebab bila kita bertakwa pada Allah, insya-Allah doa kita pun mustajab. Dan kita nak doa nak sebut bagaimana <coughs> mustajabnya doa orang berpuasa. Kan bagaimana doa orang berpuasa ni mustajab. Sangat-sangat diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka sebab itu nak dapatkan mustajab doa ni, naklah kita pada bulan Ramadan ni meraih takwa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Cari takwa, cari sebanyak-banyaknya. Bagaimana nak dapat takwa ni tuan-tuan? apa yang dikatakan takwa takwa ni kalau kita lihat sikitlah pada tuan-tuan dirahmati oleh Allah Allah kata in tattaqullaha yaj'al lakum furqana wa yukaffir ankum sayiatikum wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim Allah Subhanahu wa taala menyatakan in tattaqullah jika sekiranya kamu bertakwa pada Allah in tattaqullah sekiranya kamu bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala yaj'al lakum furqana Allah akan berikan kepada kamu jadikan kepada kamu al-furqan. Apa dia furqan ni tuan? Ia membezakan hak dan batil. Al-furqan ialah orang yang membezakan hak dan membezakan yang batil. Ini dikatakan furqan. Maka sebab itu kalau sekiranya seseorang itu dia bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala, insyaallah Allah Subhanahu wa taala membezakan dia kenal mana hak dan mana yang batil. Hari ini kita lihat kerana tak kenal hak batil, kerana tak ada takwa pada Allah Subhanahu wa taala wa ja'al lakum furqana wa yukaffir ankum Allah kata dan diampunkan dosa-dosa kamu wa yukaffir ankum Kesalahan sayiatikum kesalahan-kesalahan kejahatan yang kita buat. Kenapa? Takwa itu yang boleh menyebabkan membezakan kita kenal Allah bimbing kita. Allah tunjuk ni yang tidak elok. Kadang-kadang tempat kita nak pergi ni kita tak tahu baik tak baik kan. Tapi Allah bimbing kita tak pergi sana. Menyebabkan kadang-kadang tak pergi itu kerana apa? Disebabkan jam yang teruk, disebabkan kereta kita rosak, motor kita rosak, halangan-halangan anak-anak kita, pasangan kita yang menyebabkan kita nak pergi dah. Tapi Allah rancang, Allah ni sebab baik rancangan. Ha, kan Allah kata wa makar wa makar Allah wallahu khairul makirin. Ma Kamu merancang, kami merancang kan Allah kita merancang Allah merancang sebab baik rancangan daripada Allah Subhanahu wa taala maknanya kita lihat tuan-tuan ni Allah bimbing kita bimbing kita orang yang takwa ni Allah bimbing bimbing dia sehingga kan dia terlepas daripada fitnah orang dia terlepas daripada kejahatan orang dia terlepas daripada apa dia yang mengaibkan diri dia ha ni kita lihat sebab tu pentingnya takwa pada Allah dan bila kita ada takwa ni Maka insya-Allah tentulah ni doa kita mustajab di sisi Allah Subhanahu Wa Taala bercakap kita minta kita doa kita Allah mendengar sebab tu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam sebut dalam hadis yang yang oleh Abu Hurairah Radhiyallahu Anhu Imam Ahmad meriwayatkan hadis disebutkan bagaimana salah satu panjang sikit ada saya nak sebut makna dia Nabi kata para malaikat ini sentiasa mendoakan beristighfar kepada orang yang berpuasa pada bulan Ramadan khususnya. Bulan Ramadan ni malaikat tahu paling banyak makhluk paling banyak atas dunia ni tu tuan, atas muka bumi ni yang ada di alam semesta alam ni yang paling ramainya ialah para malaikat. Kita ni minoriti sebenarnya tu tuan, bukan majoriti kan? Bukan ramai pun kita ni. Paling ramai malaikat Ya Allah jadikan dan kita lihat bagaimana malaikat ni tak ada mati-mati. Tuan, tuan ada dengar berita malaikat mati semalam? Ada dengan malaikat mati. Tak ada malaikat tu tak mati. Ya, Dia akan mati satu bila mana ketika Allah perintahkan belum kiamat nanti. Nak sebut kita semalam di tengah-tengah puasa pun ada orang mati. kan? Belum puasa sama telah ramai orang mati. Nak sebutnya tu bagaimana malaikat ni begitu ramai begitu ramai dan malaikat ni maksum tidak ada dosa doa dia istighfar dia minta ampun dia kepada orang berpuasa tu tuan bayangkan kita ada hari ini malaikat rahmatnya malaikat dia minta ampunnya Allah bayangkan dia doakan kita doakan kebaikan kan kalau orang yang nampak ni tuan dia berobok nak datang ke surau ni dia berobok nak dengar majlis ilmu sebab apa? Sebab dia nampak tapi sebabkan dia tak nampak lah. Ya, dia tak tak berapa nak kan. Kalau dia nampak Allah bayangkan dia akan berobok duduk bersama-sama. Kerana apa dia? Kerana Allah Subhanahu Wa Taala janji. Kita nak percaya janji siapa tu daripada pada Allah. Nak percaya janji pasangan kita belum tentu lagi tu naik. Nanti dulu, kejap lagi. Nantilah, nantilah, nantilah. Sampai-sampai akhirnya tak dapat apa kan. Janji, janji, janji orang, janji manusia yang tidak sama. Janji Allah Subhanahu Wa Taala pasti Allah tunaikan. Maka sebab itu kita lihat tuan-tuan ini dirahmati Allah. Bagaimana keadaannya menyebabkan kita bila mana berpuasa, maka sebab itu takwa pada Allah yang menyebabkan doa kita mustajab di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Saya saya nak bagi contoh satu satu kisah yang mudah belum kita bicara sikit berkenaan dengan mustajab doa ni kan. Kita nak ambil dulu bagaimana nak dapatkan mustajab doa tu. Kan? Kita nak tahu bagaimana doa kita ni mustajab ke tidak. Yang bukan orang kata mustajab ke dekat-dekat mujarab lah orang kata kan. kan? Mujarab. Lepas tu ada pula produk nama mustajab. Pandai pula yang buat tu. Makna mustajab tu memang confirm mujarab lah. Kalau minum je, sekali minum jadi. Kalau sekali minum jadi tu, tuan jawab dia kilang. Dia tak nak proses banyak lah. Orang beli sekali jadi, orang tak beli banyak kali kan. Jadi sebab tu kadang-kadang banyak kali minum baru nak jadi sekali. Tapi doa ni tuan tuan insya Allah. Baik, saya nak sebut pada tuan. Bagaimana nak dapatkan doa mustajab ini? kena ada satu perbuatan yang dikatakan yang boleh menyebabkan doa kita diterima. Apa dia? Bagaimana doa kita nak terima? Ialah kita ni menjadi hamba yang benar-benar bertakwa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Salah satunya takwa ni masya-Allah tuan-tuan ni eh? bukan setakat doa je mustajab. Allah tunjukkan pada kita deria hati kita. Allah gerakkan hati seperti mana saya katakan tadi. Allah gerakkan hati kita. Saya nak bagi contoh paling mudah. Amirul Mukminin Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Sayyidina Umar ni orang kenal semua dia ya. Kita lihat bagaimana Amirul Mukminin Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ketika mana beliau sedang berkhutbah pada hari Jumaat waktu dia jadi khalifah Rasulullah. Khalifah yang kedua, khalifah yang pertama Abu Bakar Sayyidina Abu Bakar. Tak lama tu tuan dua tahun lebih lebih meninggal sakit. Khalifah kedua Sayyidina Umar, kemudian naik pula apa dia Uthman Sayyidina Uthman naik pula uh, Sayyidina Ali. Ni tiga-tiga yang ke belakang ni tuan-tuan mati mereka, wafat mereka dibunuh oleh musuh-musuh Islam. Kalau kita lihat bagaimana Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ni punyalah dia ni tuan-tuan hebat orangnya. Hebat orangnya kalau kita lihat satu hari dia sedang berkhutbah. Sebelum dia khutbah ni dia menghantar iaitu bala tentera uh, dikatakan tentera kaum muslimin dihantar ke mana dihantar ke Iraq Lalu bila mana dia hantar pada hari Jumaat hari itu, Jumaat tersebut sedang berkhutbah di atas mimbar. Tiba-tiba Sedana Umar menyebut. Sedana Umar sebut dia kata apa? Tengah-tengah berkhutbah, tiba-tiba Allah tunjuk di hadapannya. Ini orang yang bertakwa ni tuan-tuan. Kita tak sampai makam tu kan? Kita tak sampai. Kalau kita tengok live pun mungkin yang di luar sana tengok live. Dia kata panggil ustaz, ustaz, ustaz. Saya pun tak dengar tuan-tuan kan saya pun tak nampak yang memanggil ni sedina umar ni tuan tengah berkhutbah tiba-tiba dihantar sariyah bin zunaim ketua kepada panglima perang dengan tenteranya dihantar ke Iraq sana dia duduk di Madinah dia hantar ke Iraq tiba-tiba Allah buka di hadapannya smartphone tak ada zaman tu tuan dia kata smartphone zaman public pun pun tak ada lagi waktu itu tapi Allah bukakan khana takwa dia Allah bukakan di hadapannya Allah tunjukkan bala tentera musuh sedang mengepung mencari kaum muslimin yang berada di Iraq. Lalu Sayyidina Umar kata, Wahai Sariyah bin Zunaim, ke gununglah kamu kerana musuh sedang mencari kamu. Musuh akan memerangi kamu. Dua kali disebut. Lalu Sayyidina Umar menyebut kali yang kedua. Maka sehinggalah Sariyah bin Zunaim, dia bawa bala tenteranya ke pergunungan ya, berlindung di sana. Nak sebutnya apa, tuan Hasil daripada... Takwa yang menyebabkan seruannya panggilannya didengar orang yang berada di Madinah. Kalau kita hari ini, tuan contoh mudahlah kita kalau orang lelaki ini tak semua tapi ada yang minat bola. Tak tahulah kalau muslimah ada yang minat bola, Wallahu a'lam kan. Bila mana bola ni kadang-kadang tengok pula piala-piala Europe. Duduk ni waktu jam 3.45. Waktu Malaysia kita, waktu sana sedang main bola. Ada orang tu bangun-bangun siap buat salat hajat dua rakan. Ya Allah bagi menang game aku, ya Allah. tu dia, bagus dia kan. Sampai tahap tu tu tuan dia punya ya, orang kata apa tak sok pada game dia tu ya Allah kan. Tapi nak sebutnya tu tuan dia tengah-tengah tengok tu dia menjerit gol. Tengok-tengok dah nak gol dah. Kita menjerit gol. Oh ya Allah. Orang sebelah rumah ni terkejut tu tuan apa hal pula orang sebelah ni. Tuan-tuan dekat Europe tu dengar ke tak kita menjerit kat rumah ni? Tak dengar. Tak sampai lagi doa kita tu. Kan? Saya rumah nak sebutnya. Begitu Allah memperdengarkan suaranya kepada Syariah bin Zunaim. Bahkan nampak, tengok tu Tuan. Rupa-rupanya Piramli ni memang cerdik kan. Dia buat filem kan. Nampak tak nampak? Tak nampak dia kata apa Piramli tu Tuan. Pandai kan. Dia dah belajar Piramli ni otak dia memang. Dia belajar hadis. Dia dengar hadis. Dia belajar bagaimana. Uh, Ayat-ayat Al-Quran. Kita lihat Masya Allah. Hari ni mana ada orang buat skrip daripada benda-benda macam ni kan. Tengok apa dia Piramli. Baik. Balik pada uh, apa uh, apa dia Panglima Perang tadi. Lalu mereka menyorok apa yang berlaku tuan-tuan ya. Musuh tak dapat memerangi mereka dan diberi kemenangan. Saya nak sebut hasil natijah daripada mana? Doanya. Daripada nak dapat doa yang mustajab ini, ialah hasil daripada takwa pada Allah. Ini bulan Ramadan sebab tu saya katakan, nak dapatkan Ramadan, nak dapatkan takwa kita raih sebanyak mungkin jalan yang singkat untuk kita capai matlamat takwa ialah di bulan Ramadan melakukan amalan diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu Allah menyatakan dua tuan ni Allah sebut di dalam Al-Quranul Al Karim. Allah kata apa? Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah mengatakan apabila hamba-hamba itu, hamba-hambaku wa idza sa'alaka ibadi wa idza sa'alaka ibadi apabila mereka ni meminta bertanya kepadaku Allah kata hamba-hambaku bertanya padaku sebab tu salah satu doa yang akan didengar oleh Allah Subhanahu wa taala pada setiap malam 2/3 malam ha ni waktu ni tuan-tuan waktu tu Allah Subhanahu wa taala turun ke langit dunia Allah mencari siapa yang meminta sesiapa yang memohon padanya meminta kepadanya yang nakkan apa tuan-tuan ada di kalangan kita mungkin minta maaf sebab kalau ada yang dah menikah belum dapat zuriat minta pada Allah ya Allah aku nak zuriat ya Allah zuriat yang soleh dan solehah mungkin ada yang dah dapat zuriat dapat semua lima-lima laki nak seorang perempuan doa pada Allah ya Allah aku nak anak seorang perempuan ya Allah dah semua lima orang laki ya Allah aku nak seorang perempuan dan minta pada Allah Subhanahu wa taala tuan-tuan kalau kata lima-lima perempuan minta nak seorang laki-laki ya Allah ni tuan-tuan ni minta pada Allah Subhanahu wa taala Nabi kata Allah datang ke langit dunia, turun ke langit dunia. Turun tu tak payah cerita lah. Turun dengan tangga ke, turun dengan roket ke, turun dengan jet tu tak payah duk bising lah. Tuan -tuan, ya. Tu, tu. Soal turun tu, biarkan. Yang pentingnya, doa kita dikabul oleh Allah. Sebab tu Allah datang ke pertiga malam ni, وَإِذَا سَعَلَكَ عِبَادِ عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبِ Siapa yang meminta, yang bertanya tentangku, meminta padaku, memohon mencariku. Allah datang pada kita setiap rumah kita ni nak bagi umpama macam tu lah. Allah datang setiap rumah kita tengok macam tu lebih kurang nak bagi bahasa mudahnya tu tuan Tapi dalam hadis tak sebut begitulah. Saya nak bagi umpama mudah. Kita beranggapan Allah datang cari ketuk. Bukan ketuk lah tengok rumah kita ni kan. Tengok kita doa ketidaknya kita waktu itu. Minta ketidak kita waktu itu. Munajak ketidak kita. Orang paling banyak buat dosa pada Allah. Kalau bangun malam tu minta pada Allah. Benar-benar minta. Allah akan ampunkan. Aku akan terima doa mereka yang minta istighfar aku akan ampun dosa-dosa mereka Allah tuan ni lebih-lebih lagi kita berada pada bulan Ramadan bulan yang pastinya doanya mustajab tuan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala sebab tu Allah kata lagi uji budak wa tad'i pertama Allah kata siapa yang meminta kepadaku hamba-hambaku yang memohon padaku yang minta padaku Allah kata ujib aku menjawabnya aku menerimanya Allah kata bayangkan tuan ni Allah sebut detail pada kita bukan setakat minta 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 tak dapat minta ni Allah kata uji budak wa tadaiza daan aku ni kata Allah Subhanahu wa taala menerima iaitu doa-doa yang kamu memohon ha, sebab tu jangan doa yang tak elok tu tuan jangan doakan celaka pada orang jangan doa yang tidak baik jangan doa benda yang tak elok doa yang baik-baik doa yang yang elok-elok yang indah yang bagus yang baik untuk kita minta pada Allah Subhanahu wa taala. Jangan minta pada orang kejahatan, minta kita minta pada Allah untuk kejahatan orang. Ya Allah, aku datanglah bala ke dunia, ya Allah, ya Allah, jahat betul orang ni. Tak boleh tu, tuan ya. Ya tak dilarang pada kita berdoa kan begitu. Maka sebab itu kata lagi Allah Subhanahu wa taala, uji buda watadzaa'iza da'an falyastajibuli wal yu'minu billallahu Allah kata aku perkenankan permohonan orang yang mem memohon apabila dia memohon kepadaku uji buda watad daizan maka hendaklah mereka sambut seruanku dan hendaklah mereka percaya kepadaku supaya mereka beroleh kecerdikan tuan kadang-kadang kan ada orang berdoa dia tak yakin doa dia kan dia tak yakin dengan doa dia dia tak yakin dengan doa dia dia berdoa tapi dia rasa Allah tak terima aku doa aku kalau kita dah sangka macam tu tu kepada Allah Allah tak terima doa kita kita berdoa ni kita berdoa Allah tak terima doa aku ni tak terima ni confirm tak terima sebab tak dapat-dapat lagi yang tu yang kadang-kadang angkat tangan ya Allah macam biasalah ingat kedai mamak ke apa tuan kan macam biasalah Tuhan kata apa yang biasalah kan kadang pun punya malas doa ni ya Allah dah lama minta tak dapat dapat macam biasalah Tuhan macam biasa-biasanya ni orang macam ni tu tanya, ni rugi dunia akhirat sebab malasnya meminta kepada Allah Subhanahu Wa Taala tuan ada sebab kadang-kadang kita lihat ya yeah? orang yang doanya tak diterima tu ada sebab dia. Kan? Doa tu tak diterima. Saya nak bagi paling mudah pada tuan-tuan ni dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Orang yang doanya kalau tak diterima ni tuan-tuan kena perbaiki kita dalam hidup kita ni. Kena perbaiki. Di antara doa yang tak diterima sebab salah satunya apa dia. Yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Daripada Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi kata ma min muslim mana-mana orang muslim yad'u Allah bi da'watin laysa fiha ithmun wala qati'atul rahimin wala qati'atul rahimin illa a'tahu Allahu biha ihda thalath khisal imma an yu'ajjila lahu da'watu wa imma an yu, uh, yudakhkhira fil akhirah wa imma an yansurafa anhu minasu imisliha. Kata Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Nabi kata tidaklah mendoanya seorang Muslim itu dengan satu doa. Makna seorang Muslim tu dia berdoa pada Allah, berdoa pada Allah. Tuan-tuan doa ni yang paling baik kita sendiri berdoa. Kita sendiri kalau kita sebagai suami ada masalah dalam rumah tangga kita kita sendiri yang mendoakan tuan-tuan. Ya, kalau isteri ada masalah dalam rumah tangga, minta ya Allah suamiku ya Allah begian-begian. Ya Allah isteri ku ya Allah begian-begian. Saya bila sebut benda ni tuan-tuan ya, hari ni mutaakhir ni zaman sekarang ni masya-Allah tuan-tuan, begitu besar fitnah rumah tangga dalam kehidupan. Saya nak sebut tuan -tuan, sebelum kita nak cerita nak, sebut riwayat ni, saya teringat kenalan saya. Ya, jiran saya ada berlaku kenalan rapat saya tuan, tuan berlaku macam ni ni zaman-zaman ni orang nak cari duit mudah zaman susah nak dapat kadang-kadang nak dapat duit susah kan orang-orang kehilangan pendapatan ada orang dia buat sanggup melakukan perbuatan-perbuatan kesyirikan pada Allah Subhanahu Wa Taala tuan, tuan bayangkan seorang kenalan rapat saya dah bagi tahu umur dah 50 tahun tuan, tuan masuk 50 tahun dah anak dah masuk universiti nak sebutnya yang menjadi masalah mutaakhir ini dia kata apa dia rumah tangganya begitu menakutkan sehingga kan isterinya berkali-kali minta padanya diceraikan Tuan, -tuan bayangkan ni mutaakhir ni Tuan, -tuan. ni berdoa pada Allah tuan, tuan kenapa salah satunya ada di luar sana yang mengambil kesempatan yang sanggup melakukan perbuatan-perbuatan yang dikatakan kita katakan apa hari ni sihirnya santau benda benar-benar ni ada Tuan, -tuan. Bukan main-main benda-benda macam ni ada. Dan orang nak ambil jalan yang pantas untuk dapat sesuatu yang yang diinginkan, ialah tak lain tak bukan dengan menggunakan santau. Di santau ni isteri orang. Di santau ni bini orang tu tuan. Ni kita lihat, dia tak kira dah. Orang tu umur 55, dia tak kira dah. Umur tu nombor 2 yang paling utama hartanya banyak. Duitnya ada. Ni hari ni kita lihat tuan, cukup bahaya. Berdoalah pada Allah tuan-tuan. Berdoa pada Allah. Minta pada Allah Subhanahu wa taala. Minta pada Allah. Di dalam Al-Quran ni tuan-tuan banyak ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala berikan perlindungan pada kita. Saya terlupa nak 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 nak, nak apa nak nak, nak bawa pada tuan-tuan mungkin akan datanglah ayat yang bagaimana menjadi pendinding kepada sihir, penunduk kepada orang buat sihir ni. Lagi Lagi-lagilah kalau tuan-tuan tak ada masalah, biasanya orang perempuan, puan-puan yang berkejaya ni kadang-kadang, di luar sana bila tengok berkejaya, mungkin orang kata kalau kereta tukar lima tahun, enam tahun sekali kan. Dia tak kira ada suami tu nombor dua yang penting dia pandai teka yang menyebabkan berlaku macam ni kenalan saya tuan-tuan. Malu nak sebutnya. Isterinya minta, minta. Bahkan ada beberapa kali isterinya tak pulang ke rumah tidur di rumah. Bayangkan. Orang sanggup tuan-tuan melakukan. Sebab apa dia? Ini inilah tuan-tuan puncanya. Maka sebab itu saya nak katakan berdoalah pada Allah. Berdoa pada Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab tu Allah ni seorang suami yang diuji oleh Allah dengan isterinya. Seorang isteri yang diuji oleh Allah dengan suaminya. Anak-anak diuji oleh siapa dia? Oleh siapa katakan kalau ibu ayah diuji oleh siapa dia? Oleh anak-anak yang tidak dengar ataupun nakal anaknya. Berdoalah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mintalah pada Allah. Tapi dalam kita minta pada Allah Jangan kita lupa ikhtiar yang cara lain Tapi jangan pergi cari Tok Bomoh tu, tuan, tuan. Cari Tok Bomoh tidak memberikan apa-apa kebaikan Ni kadang-kadang di luar sana tuan -tuan, Ramai hari ni jadi Bomoh yang tak kerti jadi Bomoh Sebab tu Romli dah buat kan cerita Bomoh ni Memang betul tu tuan, tuan Dia kata tu dia dapat 100 orang 400 dapat tu tuan, tuan Dia kata belajar mana Bomoh tak menipu juga. Wah oh, aku ingatkan aku dia menipu Kau pun menipu juga Memang macam tu tu tuan, -tuan. Sampai kan ada kedai ni tu tuan meniaga ni kadang-kadang setengah orang meniaga bukan semua. Kerjanya hari-hari cari dalam Facebook, cari dalam mana-mana alam maya tu nak dapatkan khidmat bomoh kerana nak lariskan perniagaannya. Kadang-kadang dia bagi tahu, kenalan dia bagi tahu bila mana hari tu kurang orang datang ke kedainya, terus telefon tuan tok bomoh. Tok bomoh kata tak apa kita tengok daripada jauh transfer, transfer dulu 100, transfer 100. Oh untung jadi tok bomoh ni, tu tuan ya transfer dulu 100, baru kita scan. Kenapa tak ramai masuk? Punyalah tuan-tuan ya. Tak payah minta pada lain pada Allah tuan-tuan. Ini -tuan, kesyirikan yang dia buat. Sebab tu minta pada Allah. Sebab tu kata Nabi SAW. Tidaklah seorang Muslim berdoa dengan satu doa kepada Allah. Nabi kata apa? Yang doa itu tidak dicampurkan suatu maksud yang jahat. Ha, maka sebab tu jangan kita berdoa dengan maksud yang jahat. Doa-doa yang tidak baik, jangan minta. Tu, tuan, tuan. Mintalah baik. Marah sekali pada pasangan, dia buat tak baik pada kita. Kalau katalah kayu tiga ke, kayu empat ke, kayu lima ke, tuan, tuan, tak kira lah kan. Ada simpanan ke, ada perempuan, ada lelaki lain ke. Berdoa pada Allah agar dibukakan pintu hatinya. Doa betul-betul. Sebab tu kata Allah Subhanahu Wa Taala kata Nabi, kalau ada sesuatu yang lain doanya, iaitu adanya dosa-dosa perkara jahat yang dimintanya ataupun orang ni tuan-tuan mendoakan mendoakan iaitu untuk memutuskan silaturrahim maka Allah tak terima doa dia. Ha, kan kita doa nak putuskan silaturrahim. Kata lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pasti ada kata Rasulullah doa itu akan dikabulkan oleh Allah dengan beberapa keadaan yang Allah akan terima doa seseorang itu. Pasti Allah akan terima doa kita. Salah satunya tuan-tuan yang -tuan, dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kalau kita doa yang tak baik kita katakan tadi kan doa kecelakaan, doa bentuk dosa, doa bentuk yang kita katakan menyebabkan nak putus hubungan silaturahim, Allah tak akan terima doa kita. Memang di reject, memang tak akan diperkenankan. Tapi andainya tuan-tuan kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Nabi ada kalanya doa itu diperkenankan dengan cepat. Yang pertama. Ada kalau doa seseorang itu, doa diminta hari itu terus dapat tuan-tuan. Kan? Jam tu dapat. Doa-doa lepas berdoa tu terus. Kadang-kadang orang Allah menghantarkan hamba-hambanya dengan asbab Pap, datang. Kadang-kadang kita kehilangan barang. Hilang baik duit dengan duit-duitnya kat dalam tuan. Dengan kad ICU-nya apa, apa, semua. Kita berdoa, berdoa, habis-habis berdoa. Keluar, keluar daripada surah tuan. Orang datang tanya, tuan ke nama sekian-sekian? Puan Ya, saya. Saya terjumpa ni sekian-sekian. Allah tuan, kita rasa doa kita, ya Allah, mustajab. Kalau tahu macam tu, waktu berdoa tadi tuan, macam-macam dah kita minta kan. Tapi kita minta yang tu je. oh menyesalnya. Lepas tu minta berdoa balik, dah tak dapat macam tu dah kan kan ruginya ya Allah kalau aku tahu aku minta banyak lagi ya Allah minta sebab tu salah satu doa ni tu tuan, tuan nabi kata yang dikatakan doa kata Rasulullah adakah doa itu diperkenankan dengan cepat ha ni tuan, -tuan ni ya? diperkenankan dengan cepat tadi saya dah sebut pada tuan, -tuan ni ya? bagaimana doa kita nak mustajab bagaimana doa kita nak diterima oleh Allah pertama kita kata apa di awal tadi naklah kita bertakwa pada Allah Subhanahu wa taala dan ni akan dapat hasil natijah yang baik. Baik, yang kedua kata Rasulullah SAW, ada kalanya doa kita disimpan disimpan dahulu untuk persediaan di hari akhirat. Ada doa ni tuan-tuan, kita berdoa, minta siang malam, minta pagi petang, minta, minta, minta. Macam-macam tip dah. Orang kata doa waktu bila mana? Waktu bulan Ramadan, tengah puasa, waktu nak berbuka puasa, kita berdoa. Orang, orang apa, Nabi kata doa waktu mustajab salah satunya. Waktu mana? Musafir. Kita pun berdoa. Kebetulan balik kampung, kita berdoa tuan-tuan. Tak ada juga waktu apa lagi tuan. Macam-macam waktu kita cari ni hari Jumaat sebelum Jumaatnya apa sebelum apa dia semayang Jumaatnya petangnya sebelum habis waktu Jumaat kita berdoa memang berdoa tapi tak dapat dapat tuan-tuan kalau doa tu tak dapat jangan putus asa la taqnatu min rahmatillah jangan berputus asa daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala sebab doa tu kata Allah Subhanahu wa taala kata nabi Allah Subhanahu wa taala akan terima doa kita akan simpan doa kita untuk hari akhirat akan ha, di akhirat nanti kita kata kita akan dapat semua tuan-tuan. Kita dapat kebaikan rahmat daripada Allah. Di akhirat kita tanya ya Rabb, kenapa banyak sangat kebaikan aku ni ya Allah? Kenapa sangat mulia aku ni ya Allah? Tuhan kata, "Wahai hamba-Ku, sesungguhnya kamu atas dunia dahulu berdoa tak pernah aku berikan. Kenapa? Karena aku nak gantikan untuk kamu di akhirat." Oh, lagi besar tuan-tuan akhirat selamat kita daripada segala yang tidak baik di akhirat. Maka sebab itu berdoa lah tuan-tuan bulan Ramadhan ni. Minta tapi jangan memanjang doa je. Kan baca Quran pun tidak. Doa je kerja dia kan. Baca Quran tak sedekah pun tidak. Apa lagi tuan-tuan semua. Kerja pun tak. Dua orang berdoa manjang-manjang kan. Tak jadi apa juga. Kena kerja tuan-tuan. Tapi waktu berdoa berdoa lah. Kita berdoa tak payah harap pada orang kita minta sendiri. Apa yang kita nak, kalau tuan-tuan minta saya doakan, saya pun tak tahu tuan-tuan nak doa apa. Kecuali tuan-tuan bagi satu-satu. Ini ni, tapi kalau banyak sangat pun letih juga nak menyebutkan tuan-tuan. Kan kadang-kadang orang bila saudara nak pergi ke Mekah kan buat haji. Dia listkan doa-doa ni tuan-tuan. Sahabat dia pun doa, ya Allah macam dalam kertas tu lah. Aku pun tak larak nak baca, ya Allah. Kan? Macam tuan-tuan bagi senarai nama arwah kan. Dia punya daripada tok-tok-tok-tok. Dia ada senarai tu dia. tu dia. 20 minit tak habis nak baca imam doa ni, tuan-tuan. Ni nak terawih lagi 20 ni. Doa 20 minit tak habis nak sebut nama je. Akhirnya imam kata, ya Allah. Ni tuan-tuan, macam doa dalam kertas ni lah kita sebutnya. Tuan-tuan pun melampau. Bagi RM10, letak 200 orang sana nama arwah nanya pada orang bagi 200 ringgit tu tuan, tuan pada surah tu kan jadi nak sebut macam mana kita nak doa kita diterima arwah tu tenang dalam kubur bagi pun 10 ringgit doa 200 orang tu dia nanya pada imam-imam kat sana jadi nak sebut tu tuan ni dirahmati oleh Allah sebab tu ada satu riwayat yang yang sahih disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam riwayat ni tu tuan ni eh? ada dua manusia yang menangkap ikan di lautan dia kerja dia tangkap ikan di lautan. Memang ke laut kerja dia. Kerja dia memang jadi orang kata apa tuan uh, apa nelayan ya. Bila mana seorang ni belum dia pergi ke ke sana, dia akan minta selain pada Allah. Dia akan buatlah amalan-amalan yang yang tak betul tu. Dia minta itu, dia minta dengan jin yang menjaga laut konon-kononnya. Dia nakkan hasil dapatan yang baik. Oh, dia minta selain pada Allah. Lalu dia pergi tuan-tuan ke laut. Ya? Kemudian ada satu lagi hamba Allah belum dia pergi dia minta pada Allah munajat pada Allah merayu meraih ya Allah aku banyak tanggungan ya Allah aku banyak yang memerlukan kewangan ya Allah bantulah aku ya Allah mudahkan tangkapanku baiklah ya Allah hasil yang baik ya Allah tu bayangkan, belum pergi berdoa tak buat macam memang orang yang baik lalu bila pergi ke laut tu kan pergi-pergi tangkap ikan yang minta dengan jin tadi bila pulang hasilnya begitu banyak tu tuan, -tuan yang pergi yang minta dengan Allah hasilnya ya Allah mengecewakan kita katakan tak dapat bahkan menyedihkan lagi rosaknya pula sampannya rosaknya pula pukatnya yang ditahan lalu balik-balik tu tuan malaikat tanya kepada Allah malaikat tanya ya rab wahai tuhan kenapa ya Allah yang minta padamu siang malam betul-betul minta minta sungguh-sungguh denganmu ya Allah kau tak bagi padanya, Ya Allah. Sedangkan yang minta selain padamu, Ya Allah. Gunakan jin, gunakan yang tak elok ni. Kau bagi padanya, Ya Allah. Kata Allah Subhanahu Wa Taala yang aku tak berikan pada hamba ku yang minta ni kenapa? Tuhan kata macam ni lah yang kita sebut ni tuan-tuan. Ya? Allah nak simpan. Dan yang keduanya Allah kata, Aku amat suka mendengar rintihan hamba ku. Aku suka dengar dia memohon padaku. Aku suka dengar rintihan dia. Dua per tiga malamnya setiap kali minta padaku, aku suka dengarnya. Maka aku tak terima permohonannya kerana aku nak bagi lebih besar di akhirat lebih pada itu lagi. Sebab tu tuan-tuan doa pada Allah. Allah bayangkan malaikat bila tanya macam tu tuan-tuan ya. Baru malaikat tahu bahawasanya Allah ni kalau suka pada hamba tu kadang-kadang Allah tu tak terima atas dunia. Tapi Allah balas di akhirat dengan lebih baik pembalasan seperti mana tidak seperti mana pembalasan di atas dunia. Ini nah, kita lihat bagaimana keadaan. Sebab tu tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ada kalanya disimpan dahulu untuk persediaan pada hari akhirat. Persediaan untuk hari akhirat. Maka bahagia orang-orang yang bila mana doanya tak diterima atas atas dunia. Agak-agak boleh ke tuan kita berdoa tak terima. Allah ganti di akhirat. Agak-agak boleh ke tuan? -tuan? Ya Allah, biar dapatlah Aisina. Ya Allah, bersina-sina, kan, doa. Tak dapat juga, je, contoh, kan. Nah, tapi tuan, tuan tak ada hal tak dapat pun kan nak sebutnya tu minta minta kan tapi nak sebut begitulah keadaan dan kata lagi nabi sallallahu alaihi wasallam yang ketiga dan ada kalanya dipalingkan daripada kejahatan yang seumpamanya kadang-kadang doa kita ni tu Allah tak terima bukan Allah tak terima yang kita minta tu Allah tak bagi kadang-kadang kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa imma ay wa imma ay yusrafa anhu min su'il mithniham kadang-kadang kata Allah Subhanahu wa taala nabi kata kadang-kadang doa tu Allah tak terima, bukan Allah tak terima, Allah tak bagi yang kita nak tu. Sebabnya kenapa? Kerana dipalingkan dari Allah Subhanahu Wa Taala daripada kejahatan. Allah nak memalingkan kita daripada kejahatan-kejahatan mudarat yang tak baik. Kan kita tak tahu ni tuan. Sebab kan Covid tadi kan semalam pada pada tahun lepas lagi sampai hari ni, kita berdoa lain berdoa lain tapi Allah beri pada kita apa kesejahteraan anak-anak kita yang baru lahir kan mak ayah kita yang dah berumur tu tuan adik beradik kita di kampung sana yang tak ada kelengkapan yang baik maknanya kita berdoa hari ini Allah hindarkan kita-kita semua pasangan kita harta kita rumah kita selamat daripada kejahatan manusia kereta kita taklah menyebabkan kerugian pada kita motor kita tidaklah mudarat pada kita kita sendiri tuan-tuan ya, mudarat penyakit tak datang pada kita. Maka sebab itu kadang-kadang tidak semestinya kita berdoa yang kita nak tu kita dapat. Tetapi Allah maha mengetahui apa yang sepatutkan diberikan kepada hambanya. Ha, ni dia bagaimana doa tuan-tuan. Kalau kita lihat lagi hadirin dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Nabi SAW mengatakan dalam hadis Bukhari, Nabi kata apa? Nabi kata, Yustajabuli ahadikum ma lam yu'ajjal yakulu da'watu falam yastajibali. Kata Nabi SAW, permohonan kamu akan dikabulkan oleh Allah. Permohonan kita ni pasti akan diterima oleh Allah. Selama mana kamu tidak mendesak-desaknya. Ha, jangan desak Allah Subhanahu Wa Taala. Tuhan, terima Tuhan. Terima. Kalau tak, aku tak doa dah. Oh, macam macam bos dia buat macam tu kan. Macam majikan dia. Kalau bos tak bagi, saya berhenti kerja sekarang. Dah lama kata berhenti, tak berhenti-henti pun kan. Nak sebut desak, desak, desak. Tak jadi tu. Tuan. Tuhan ni tak suka hamba ni mendesak padanya. Ah ha, Tuhan tu Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan kita berdoa desak-desak. Jangan kita mendesak. Sebab tu doa ni kalau tuan-tuan tengok dalam Al-Quran. Nabi Ayyub alaihi salatu manusia diuji oleh Allah berat, tuan, tuan. Didatangkan penyakit, menyebabkan Allah uji harta bendanya. Allah bayangkan tuan-tuan kita tak sampai tak tu. Mungkin PKP hari tu je sekejapnya setahun kan tapi tuan-tuan yang kerja tak ada masalah saya rasa tak ada yang kena orang kata diberhentikan kerja tak ada tapi kalau saya betul tuan-tuan tak ada kerja terus ceramah tak boleh ceramah tak boleh tuan-tuan masjid surau tak boleh tapi alhamdulillah ada rezekinya tapi nak sebutnya tuan-tuan ni ujian kalau kita rasa berat kita buka Quran lebih teruk pada kita sebab nabi kata orang yang paling berat ujian dia atas dunia yang paling berat ujiannya yang akan dipikul atas dunia para nabi para rasul dan juga orang-orang yang mengikuti mereka orang-orang salah. Sebab tu Nabi Ayub ni tuan ni dikatakan inni massan yadru wa anta arhamur rahimin. Dikatakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Anbiya ayat 83. Nabi Ayub ni diuji oleh Allah dengan mudarat kehilangan harta, anaknya, dia sendiri berpenyakit tuan. -tani. Lalu dia kata apa sesungguhnya hamba ni ya Allah, aku ni ya Allah. Tengok cara berdoa ni tuan. Nabi Ayub tak sebut turuh sebab Allah ni maha kaya tu tuan. Ya, Cuma Nabi Ayub kata inni masaniyad durru anta arhamur rahimin. Sesungguhnya hamba ni telah disentuh kepayahan. Ha, Nabi Ayub tak kata kaki aku ni begian-begian sampai segala anggota badanku ya Allah begian menjadi menyebabkan orang lari orang benci padaku. Tak sebut tuan tapi Nabi Ayub punyalah sopan mintanya. Sesungguhnya hamba ni telah disentuh kepayahan. Sukar kehidupanku ya Allah. Allah maha kaya tu tuan. Kan? Allah Maha Kaya, Allah tahu. Allah nak tengok bagaimana hamba-Nya berdoa padanya. Lalu engkau adalah lebih pengasih dari segala yang pengasih. Nabi Ayub bila sebut macam tu tu doanya Nabi Ayub kepada Allah Subhanahu Wa Taala lalu Allah Subhanahu Wa Taala berikan setelah mana Allah uji Nabi Ayub maka Allah berikan kembali apa yang ditarik oleh Allah Nabi Ayub ni tu tuan paling kaya paling dermawan paling baik manusia paling paling dekat dengan Allah tapi diuji oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kita kalau paling baik buat-buat baik, banyak sedekah, banyak sedekah sekali kena tak elok tu Kena cuik kat orang dompet, Taubat dah aku tak nak benda sedekah lepas ni. Ah terus tu Ya. Kan? Sedangkan Allah nak uji kita, nak uji kita. Hari ini, tuan, ni tu kan ya, sedekah banyak-banyak. Bulan Ramadan nak doakan lagi-lagi kita sedekah pada orang yang memerlukan makanan. Kita jumpa kan jiran-jiran kita yang tak ada makanan, yang tak ada pendapatan, bawa balik bazar Ramadan tu sambil-sambil, kalau tak ada bagi duit kata tak bagi makan minum padanya. Tuan-tuan doa orang yang dizalimi ataupun doa orang yang tertindas, orang yang susah, doanya mustajab diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hadirin dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Baik kita lihat sebelum kita akhir tuan-tuan yang -tuan dirahmati oleh Allah. Saya nak sebut pada tuan-tuan lagi di antaranya Nabi kata lisaim dalam satu hadis disebutkan oleh Imam Abu Dawud At-Tayalisi dikatakan daripada Abdullah bin Umar kata Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda lisaim bagi orang berpuasa ni Ini bagi puasa ni doanya mustajab kata Nabi inda iftarihi da'watu mustajabah Nabi kata bagi orang berpuasa itu kita ni mudah-mudahan tuan-tuan yang berpuasa pada hari ini insya-Allah tuan-tuan dah berapa hari puasa tuan-tuan Tiga hari ya? Dua kan? Mana boleh lupa tuan tuan. Kalau tanya waktu maghrib hari ni berapa confirm ingat betul tu kan tak? Confirm tu orang, memang betul lah orang kata sebelah bulan maghrib tunggu kita bilang aku nak semayang ni nak habis dah maghrib ni maghrib kata sabar sabar punyalah sabar kita dengan, dengan maghrib. Sekarang ni maghrib tak payah panggil dah. Kita tunggu tuan sebab apa? Nak berbuka, nak berbuka. Punyalah tuan ni eh. rahmatnya Ramadan ni hebat tuan ni. Eh. Sejuk lembut hati kita. Siap awal-awal ni tak ada melencong mana-mana dah terus ke tempat nak berbuka. Jadi kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, li saim inda iftar kata Nabi, bagi orang yang berpuasa itu seketika dia nak berbuka adalah doanya mustajab. Ha ni salah satunya. Tuan-tuan nak dapatkan doa mustajab waktu bila mana? Waktu dekat-dekat nak berbuka tuan-tuan. Nah, waktu nak berbuka tu berdoalah pada Allah. Mintalah pada Allah, serulah wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Uji budak watadar iza daan hamba-hambaku yang memohon yang meminta meminta padaku. Uji budak watadar iza daan aku menjawabnya, aku menyahutnya, aku menerimanya. Maka berdoalah pada Allah Subhanahu Wa Taala. Akhirnya tuan-tuan yang -tuan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Taala disebutkan daripada ya, Imam Ahmad dan Sunan An Nasa'i dan juga At Tirmizi dan juga Ibnu Majah daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Nabi kata salasatun la turaddu da'watuhum al-imamul al-adil was-sha'imu hatta yuftira wa da'watul mazlum yarfa'uha Allahu 'indaha ghamam yawm qiyamah wa futihat laha wa abwabus sama' wa yaqulu bi'izzati la ansurannaka walau ba'dahin sebagai penutup kita pada hari ini tu Rasulullah kata tiga yang doanya tidak akan ditolak. Ada tiga jenis manusia, tiga jenis doanya, tiga golongan manusia yang Allah tidak akan tolak doa dia. Mudah-mudahan kita termasuk yang ni, tuan-tuan. Yang pertama kata Nabi sallallahu alaihi wasallam al-imamul adil. Kepala ataupun pemerintah pemimpin yang adil, ketua yang adil. Ha ni tuan-tuan. Kalau tuan-tuan kita seorang lelaki ketua pada keluarga, kita tak buat yang tidak zalim. Buat keadilan ya maka insyaallah tuan-tuan yang ni pun termasuk insyaallah doa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala yang keduanya kata Rasulullah wasaimu hatta yuftir orang yang berpuasa sampailah di waktu berbuka tu tuan. Tadi kita sebut Nabi kata pada hadis yang sahih Nabi kata waktu nak berbuka tu doa mustajab. Bahkan ada satu riwayat lagi Nabi kata dalam kita berpuasa ni daripada sahur tadi tu tuan berdoalah pada Allah sampailah ke waktu berbuka. Berdoa pada Allah, berdoa pada Allah dan doa yang digalakkan kita berdoa banyak-banyak Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma innaka afuwwun karimun tuhibbul afwa fa'fu fa anna wa walidina wa, wa an jamil muslimina wal muslimat wal mukminin wal mukminat birahmatika ya arhamar rahimin. Ni nabi aja kita doa sebab tu kita berdoa banyak pada orang tua kita yang telah kembali rahmatullah kan doa pada mereka. Kemudian tutul ni dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala dan kata lagi Rasulullah yang kedua tadi orang yang berpuasa sesenggalah datang yang waktu berbuka. Yang ketiga orang yang teraniaya, orang yang dizalimi orang yang ditindas, dibuat zalim, di, diperlakukan tidak elok, tuan Kalau kata tempat kerja lah, dibuli lah kita katakan contohnya kan. Dibuli oleh kena kawan. Semua kerja dia kena buat. Semua kerja dia kena buat. Kena pula baru masuk kerja tu. Tanya, orang tu suruh buat ni, orang ni suruh buat ni. Sampai kan beli nasi kat bawah pun dia kena pergi beli. Oh, sampai tahap tu nak contoh. Nak sebutnya, doa macam ni tu. Tanya. dia berdoa lah. Jangan marah pada orang buat zalim tu. Biar Allah balas ke zalimnya dia. Tapi waktu tu anda sedang diterima doanya ketika anda berdoa. Ha patut macam tu. Jangan kita duk maki pula. Kalau kita maki dia pula, kita pun doa tak mustajab, betul tak? Yang buat zalim tu dia dengan Allah. Tapi doa kita kena ingat, doa aku sedang diterima oleh Allah. Mintalah, mintalah apa-apa. Ha tu tentu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan kata Allah Subhanahu wa taala lagi di antaranya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam Ya di antaranya setelah mana pemimpin yang adil, orang yang berpuasa sehingga berbuka dan orang yang dizalimi akan diangkat doa oleh Allah Subhanahu wa taala di awan di hari kiamat dan akan dibukakan baginya pintu langit doanya Allah terima tu pintu-pintu langit dibuka tak nampak pintu. Bukan kerja kita melihat bagaimana. Tuan-tuan, Allah membuka pintunya. Lalu Allah ber bersabda, berfirman, Demi kemuliaanku, sesungguhnya akan aku tolong engkau, walaupun sesudah sebentar waktu. Maknanya, walaupun sesudah berlalu waktu, pasti aku akan doa, terima segala doa hajat kamu. Mudah-mudahan kita termasuk dalam golongan, Orang yang doanya dimakbulkan oleh Allah. Diterima oleh Allah subhanahu wa ta'ala doa-doa kita. InsyaAllah tuan-tuan ya. Saya rasa sekadar itu dahulu tuan-tuan, perkongsian kita pada tengah hari ini memberi manfaat pada saya dan tuan-tuan semua. InsyaAllah mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala terima ibadat kita, puasa kita dan Allah terima segala doa-doa kita. Mustajabnya doa waktu kita berpuasa insyaAllah mudah-mudahan kita dapat bertemu dengan malam Al-Qadar dan dapat kita melaksanakan sepenuh keimanan. Uh, wahtisaban Saban, penuh keinsafan, keimanan puasa kita pada tahun ini lebih baik daripada tahun-tahun yang lalu. InsyaAllah. Sampai di sini, tuan-tuan, kita bertemu lagi. Wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.